Masalah yang kami jumpai ialah penggunaan tong sampah yang bersaiz kecil di setiap bilik darjah dan tidak dapat menampung kuantiti sampah yang banyak. Di samping itu, tong sampah tidak bertutup menyebabkan berbau, sampah melimpah keluar, berselerak dan apabila ditiup angin menyebabkan parit di luar bilik darjah tersumbat. Cara kami menyelesaikan masalah ini ialah bersikap prihatin dengan aspek kebersihan persekitaran sekolah, khususnya di bahagian luar dan dalam bilik darjah. Maka, sebuah tong sampah yang menggunakan bahan daripada plastik dan kertas direka bentuk. Kami mencipta sebuah tong sampah mudah alih yang dikenali sebagai Moesha. Lakaran kami bermula dengan tong sampah biasa yang dibahagi kepada 3 bahagian. Seterusnya, kami menambahkan rak botol untuk menyimpan barang jika ingin meletakkan alatan membersih. Tambahan pula, botol kecil akan digantungkan untuk membekalkan hand sanitizer. Bahan-bahan yang diperlukan untuk membina produk Moesha ini ialah botol plastik, fail putih terpakai, kotak terpakai, plastik sampah hitam dan roda daripada kerusi. Kos keseluruhan untuk membuat produk ini ialah sekurang-kurangnya RM5.